Yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah berangkat menghadiri majlis bacaan Yasin dan doa selamat sempena Hari Keputeraan Rasmi Sri Paduka Baginda di Masjid Negara. Turut berangkat Raja Permaisuri Agong Tuanku Hajah Aminah. Keberangkatan tiba Sri Paduka Baginda berdua disambut Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan isterinya Datin Seri Rosmah Mansor. Majlis bacaan Yasin dan Tahlil yang dipimpin Imam Besar Masjid Negara Tan Sri Syah Ismail Muhammad diadakan selepas solat maghrib. Kira-kira 2,500 umat Islam membanjiri perkarangan masjid yang terletak di tengah ibu kota itu sejak 6.30 petang. Turut hadir Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan isteri Puan Sri Nur Aini Abdul Rahman. Orang kenamaan lain yang menyertai majlis itu ialah Menteri-Menteri Kabinet, Ketua Setiausaha Negara, Datuk Seri Dr. Ali Hamzah, bekas Perdana Menteri Tun Abdullah Ahmad Badawi dan Wakil Kedutaan Asing. Tuanku Abdul Halim, 85 tahun, yang menjadi Yang di-Pertuan Agong buat kali kedua, ditabalkan pada 11 April tahun lepas. Seri Paduka Baginda pertama kali ditabalkan sebagai Yang di-Pertuan Agong pada 1970 ketika berusia 42 tahun.